shit. Pada. Weh, gemar betul dua rajang ni. Mari. Ada Spreak Great Sword. Feeling down to panas lah ini malam, sangat panas. Dah penuh. Apa lah aku susah-susah. Sebab aku apa tu SOS. Lul. Luinya. Inilah. Okay. Silap-silap. Ah, kekalu. Just bullet. Okay.
Sakitnya hatiku. Nak cancel sayang pula. Tak payah. Pakai weapon. Pakai apa? Nani, ada orang join? Nanda? Wih, ada lagi orang join. Oh. Sebabkan aku baik hati. Ikutlah. Kalau fail aku kick sorang-sorang. Cewa. Tadi aku mati banyak dah. Oh. Fire tank. Okay. Oh, memang tak nak main tender lightly eh. Boleh, boleh. Bisa diatur. Sakitnya hati tu kenangkanmu tetana tanana tanana nana. Round 2, let's go. Rasa dah 3 kali kan, pagi, petang. Ah, entah. Mana round 3 ke? Round 3, let's go. Publish. Okay, sama. Guys, check. Ula. Booyah. Wih. Lepak best ni. Na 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 na. Da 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 na na. Wish panjang nama. Damn. Lama, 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 lama. Oh. Aku nak buat benda lain, jadi benda lain. Boleh ada. Sama main tempat ni. Hai. Pegang, pegang.
Gentle lah sayang. Allah. Jangan, jangan. Saya tak bersalah. Gaduh. Tak boleh lah. Alhamdulillah. Oh. Nice. Pegang, jangan tak pegang. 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 Oh, dapat tak? Pedinya. Bukan, bukan aku nak kutip batu. Bagi kutip batu. Oh no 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 no. Oh my god. Oh jangan. Tu dia jerit. Jatuh lah sayang. Calm love. Kaki pula. Dia dari mana ni? Dah lah, jauh sangat dia lari. Lol. Oh, dia ketak, dia ketak, dia ketak. Sini, sini, sini. Oh! Wah, tak kena. Oh, kena.
Oh baby. Woohoo! Whee! Kasi lembut sikit. Oh, tak kena. Oh, nice. Oh, tu tak naik. Oh, nice. Nice kucing. Oh. Oh my god. Nice, kasi ni sikit. Arigato gozaimasu. Sekejap aku lupa button. Angkat dan terbakar, kita menari. Hurray. Alamak, apa benda ni? Grinder fizik. Benda semua dah dapat. Support all star. Nani? Dah kerja aku heal. Lol. Oi, ha. Mas santai eh. Apa lagi aku boleh buat? Eh, tak ada. Aku farm deco. Tadi baru dapat ni handicraft level 4 2. Okay lah. Walaupun tak pakai, sedih. Ya, nak main gula ke? Apa gula? Ah, leh. Aku pun dalam session random. Ya, aku invite. Macam mana ni Odyssey? Jangan risau ni. Nanti dia ada, kalau kau main yang quest orang buat, ah tu cepat naik level. Ah, tapi kalau kau nak boost 99, ah tu lah cara dia. dia macam mana? Aku tak ingat. Tujuh puluh eh? Ingat semua puluh lah. Tak ingat lah. Mungkin DLC kot. Tak tahu lah. Ya dah akak. Kau dapatkan. Oh, ni tengah lain. Dapat lah ada macam peta
peta unlock semua chest legendary. Ada? Ada dapat? Tak ada tu. Okay, okay. Explore lah. Kau, tapi kalau kau jumpa apa mausoleum tu, kau explore lah. Starting jangan pergi jelajah dulu lah. Sebab ada tempat tu macam kosong ada. Macam tak ada apa-apa. Tapi itu event maksudnya. Tempat-tempat kosong. Dah lawan lah, meter kebis. Okay lah. Kau main style apa? Assassin ke? Warrior? Fighter ke apa? Fighter lah. Kau machinery apa tier tu cuba naikkan lah sikit-sikit. Sebab nanti ada serta machinery tu dia ada bawa barang barang legend lah. Best lah best. Aku rasa macam dengar kau main balik macam oh nak main balik lah. Tapi tu lah kena tunggu PC siap tu. Dapat lah invitation ni session. Dia join random ni sebab dia suka bantai gomek bocor. Tadi aku main dengan ni, siapa tu? Max tu kan? Saja. Dia tolong dia extreme behemoth. Lepas tu dua orang. Nanti kau pakai ni lah apa, charge blade element mana-mana. Kena buat set lah. Tak buat-buat eh. Aku lupa yang ice tu pakai biotodus punya kan. Lepas tu aku cakap kenapa aku tak upgrade aku punya safi apa ice charge blade cakap. Tak apa lah. Kali tengok biotodus tu tak buat lagi apa. Oh, lain-lain ke? Setiap elemen tu? Ambil yang pakai Safi punya charge blade lah. Rasa sama je kan? Tukar-tukar elemen je. Sekarang sekejap. Yang ni pun aku stream aku tak share ke masa hantar. Aku saja nak test stream tu okey ke tak. Kau suara aku hilang, beritahu eh. Sebentar. Allah. Dia ada chapter Odyssey tu ke tak ada? Aku tak ingat. Tu. Dah jumpa ayah angkat dia. Apa? Oh. Jumpa. Yang siapa tu kawan penipu dia tu. Pakcik yang blur dia tu. Tu mula-mula kan? Siapa nama dia aku lupa. Mako. Psycho dia banyak oh, bodoh. Kau tengah hang kau tu lah. Nice. Tapi itulah kau tu dia tricky sikit lah. Kadang dia punya clue dia tu tak masuk akal tu tempat dia. Ada sampai satu tu aku rasa 2 hari tak jumpa-jumpa. Macam sial. Sampai terpaksa lah buka waktu. Tester tu je pasal. Tapi best lah enemy dia ikut scaling level kau kan. So
Tak ada, rasa macam easy sangat. Ya, ya. Ya, ya, kau dah ni. Ya, aku tak gambar je. Ha, Safi semua. Safi, Safi. Safi, mana gambar? Kapal speed eating. Oh, ugat lima kau pakai ni cam eh. Ugat lima lah. Okay. Oh, ugat okay. Cam kau berapa? Oh, api. Oh. Okay, okay, okay. Alright. Ni offensive guard tak ada kan? Okay, okay lah, dah. Right, thank you, thank you. Sebab tadi aku tersesa lawan sistem buzzer tadi, bodoh. Yalah. Sekejap blading katot. Sebab aku farm ni pun sebab aku punya point tu dah habis. Apa point untuk tukar-tukar barang. Dan aku farm, farm deco dengan farm tu point tu balik lah. Bounty lah bounty. Sekejap eh. Tadi yang kat situ push kuasa lah. Dia ni selfie lah. Cik, cakap orang eh. Ada aku tunggu dia pakai gomit voucher. Oh, buat quest lain. Tu lah, acap mungkin tak ada lah sebab esok wedding kan. Tapi lepas wedding ni dia free man lah. Nak tunggu bulan 4 yang lambat tu. Oh tengok dia tak habis lagi Witcher lah. Dia buat apa? Dia main balik main berapa kali lah tu. Oh. Sekejap eh. Jangan kuih apa. Sekejap. Aku tengok bounty jap. Bounty. Sekejap. Yang dajan tu ada orang ke? Syar sikit. Dajan sebab tak ada bounty lah dia punya ni. Oh. Dah ada 3 orang. Apa buat tu? Okay lah, sudah post. Winner. Kat Ancient Forest. Camp 1. Good lah. Mantap lah pakai ni. Sticky. Malas. Lawas kot pun. Tapi yang origin kau pernah main dah? Oh, okay dah.
Nak tunggu apa, Ubisoft enough yang apa tu, Ragnarok. Aku rasa Assassin's Creed aku beli Gold Edition. Ubisoft punya game Gold Edition. Oh dah, tak lupa join eh. Tahun of gaming eh, bapa. Oh, betul-betul depan dia. Yang ni apa, Nas, boleh cakap apa-apa je sebab aku off party chat punya. Yes. Dia suara aku je ada. Oh my god. Oh, dua hammer. Nice. Oh. Besar. Adakah ini size yang capai KPI hari ini? Mungkin. Jangan, jangan. Jangan cakap saja. Oh, fuck. Hey, aku nak aim kepala lah. Saya eko. Oh, dia letih. Asal aim untuk bantai tangan. Bantai lah kepala. Oh, alamak. Macam tu lah.
tidur ke? Oh. Alamak, alamak. Wuhu. Macam ni lah sayang. Lemak, lemak, lemak. Siapa, siapa kena, siapa kena? Oh! Duri tu punya AOE dia lain macam lah. Padahal aku rasa macam dah jauh lah. Jom. Tak ada mamat lagi seorang. Gula-gula. Abis nak apa? COD punya battle race tu dah ada season pass eh? Eh apa? Battle pass eh? Oh. Oh, they share lah. Oh, dia buka aku. Oh, maafkan saya. Oh. Oh, nice. Dah mati ke? Okay. Asal tak keluar-keluar. Rasa dah lama lah banyak kali lawan ni. Oh, baru nampak tengkorak. Sejak ada COVID tu
Okay. Siapa Azim Kamal ni? Syah Lenggan. Pukul 5 pukul 7 je. Bukan tu senar. Tengah hari bukan pukul senar. 1 pukul 2 sejam je. Buat puasa je. Mungkin hari ni start buat puasa tarikh tu. Puasa tu. Aha, bukan. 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 Oh, baby. Dia bagi aku attack jewel level 4. Gatal lah. Tak ada lah. Tak cukup satu. Tak complete lagi. Aku semua tak cukup satu. Aku nak kerja ke AI tu. Sebab nak buat Femato punya, Bo punya, LBG punya set. Tak cukup. Dia nak dua. Boleh ke, tapi entahlah. Ada dua mungkin lah. Selesa sikit lah nak buat macam-macam. Buat LBG dia tak main attack sangat. Tengok lah. Tak check lagi. Ke dia dah update baru, tak tahu. Lagi seminggu kan nak full this. Tapi 23 tu ada cuti apa kan? Ada warna biru. 23 hari bulan tu kat kalender warna biru. Cuti apa? Kalau kuning kan cuti sekolah. Ada 23. Macam pelik eh. Nak kusha sekejap. Ada. Oh, hari ni 23 tu hari ni kebetulan Johor. Untung lah Negeri Sembilan tu cuti lah hari Isnin. Dah, tapi aku dah apply lah. Dah cuti tu pun dah puluh lah. Demi breaky. Pelik tu Isnin. Tapi macam siapa ni cakap ni, Zaharul cakap sebab championship tu tak habis lagi kan. Untuk negara lain lah. Mungkin tu kot lah. Boleh. Sila. Boleh aje. Nanti malam ke kau ramai. best lah. Dia punya plot twist dia best. Percaya. Dia best sebab side quest dia hidup tau. Aku suka side quest dia. Okay, nanti roger je lah. Aku ada. Sampai tengah malam. Alright. Alhamdulillah. Dia tengah kerja tu, bawa sekali tu. Kau ni kat rumah, dia dah.
Jadi kang take a break lepas tu ni. Nama ini tapi jam ah tu keluar. Okay, ketika I challenger bla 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 bla. Saya ada tak jual. Agak macam mustahil dapat. Okay. Betul lah. That's okay. Itu kau. Lama tu Oscar pakai helmet. Wah. Kerja gila. Sekarang ke dah 200 ribu 2200 haus baru dapat. Aduh gila. bukan. Yo pakcik, let's go. Are you fucking kidding me? Oh yeah. Hi, guys, di Mama Krista. Tapi aku dah post pula. Ice baby. Decoration. Okay, floss. Iron wall, Americana iron wall. Iron fucking wall. Okay, iron wall. Ni iron wall. Okay, ni iron wall. Skill apa? Okay, iron wall. Okay, 6. Dekat 5, kita kebus 3 kapasiti. Kapasiti. Mana kapasiti? Oh, magazine. Okay.
Lepas tu fokus, fokus kita beli fokus. Okay, ada fokus. Ada plus. Ok, fokus, fokus dah. Tak apa lagi. Tengok anda punya ni. Oh, witness exploit. Ok, witness exploit. Tak up lah. Boleh tak up. Tak up. Aku kan tak perlu. Tapi kalau aku lupa nama dia, shield. Maintenance. Maintenance. Medicine. Oh, medicine. Evasion, evasion. Yeah, good. Sabuk lah. Orang tengah buat set. Main ketuk-ketuk lah modern ni. Tak tahu ni. Ish, alamak dah 7 ni. Last game. Oh, nakal sungguh kamu.
awak sangat. Awak sangat. Oh, okey. Aku lupa ya, ada bekas set Safi. Matilah nak, matilah nak. Oh no. Oh, tak biasa saya main Safi Mili. Oh, miss attack. Alamak. Manalah korang, kena tinggal aku sorang-sorang. Macam mana? Okay. Oh. Lotak dia. Jangan pusing. Alamak. Nice. Alah. Kimochi. Saya tak sampai langgar dinding. Why? Start today. Oh, all right, nice.
Habis liku saya main Safi punya ni. Lama. Oh. Bodoh lah tempat tu. Mana beli ni? Oh, je sibuk. Nice. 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 Baby. Oh fuck. Oh nice.
Okey, dah faham sikit. Oh, ala pala otak dah. Oi, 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 oi. Tak ada adab punya kucing. Oh my god. Kimochi deh. Jangan. Ya, satu hati lagi. Ni aku kena phone guiding balik ni. Hei.
skating.
apa aja pistol. Eh lah, mana kristal tu? Anjir, apa aku mencari eh? Eh, macam bodoh. Ini benda kelakar. Benda tu ada tapi kat mana? Oh, oh my god. Hey, tu pun tak jumpa. Thank you.
kamar katanya ada kabar ini. Banyak. Saya memang dari dulu idea saya otak kosong. Wall climbing lah, rock climbing kan. Mana ada sisi ni? Mana ada sisi? Mana ada? Wake up, wake up. Waalaikumsalam, Fahmi. Kau bebel je, kau jangan main game. Aku suka. Janganlah macam tu. Luangkan masa bersama kawan-kawan. Dia korang kena ingat, korang kalau ada kawan-kawan atau seseorang yang special atau ni kan, korang jangan macam mampu kot. Macam gampang. Umur sekarang apa? Aku nak hitam ada lagi. Ya, okey. Wah, adik main mati lah. Energy. Wah, adik main mati. Oh, okey. Stinger ni. Stinger. Tak ada kot. Infinity tapi 3%. Bantu syam ni. Oh shit lah. Okay. Contoh lah kalau aku ambil okay, ni VT. Betul ke tak? Kita tukar ni. Empat puluh
susu. Oh, dah jam. Malah. Yeah.
Bapak kecil. Bapak comel lah. Oh my god, seriously. Well, really? Banyak dugaan. Banyak dugaan pan. Anjir. My god, tepat eh dia punya. Oh my god.
apa ya aku. Tolonglah heal. Kau rembuk sangat ni. Apa hal ni? Dia main Pierce ke lawan celaka? Alah bodoh hai. Banyak binatang kau nak main Pierce. Benda tu. My god. Mana lemon? Benda dah betul lah, asal korang tak ada damage lah. Ish, balik tu lah macam mana. Hey, semua pakai quad shot ke? Asal tak damage, what the fuck? Seorang lagi memang kaya. So dia keluarkan duit cash. Tapi katanya bila jual balik tak. Panas, panas. So good.
stesennya dua orang lagi je. Wish, dah tak ramai. Balance tu halal. Walaupun kat sini sekarang ni 770 bawah ni. So, Ryzen 7 lagi kuat daripada 770K. Mana lagi better? Ada? Aku selalu check kat sini. Nak tengok mana lagi better, check kat sini. Siapa lagi atas lagi better? Kalau dia dua anak tangga, mana jarak dua, lebih daripada dua. Nampak ni jarak? Satu, dua, tiga. Nampak? Jauh jarak dia. Bagus. Sangat, sangat jauh beza. Kan? Jauh. Kalau tangkap beza nampak atas satu je macam atas sikit je, tapi ni macam yang set apa 700X kalahkan i9-798AU, kalahkan i9-790U, kalahkan ni, nampak? So maknanya yang Ryzen 7-700X lagi better. So kau boleh benda-benda macam ni selalu tengok macam ni lah. Ya, aku baca dia. Oh my, oh, what the heck. Tenderizer.
Alah, bodoh. Nak tahu ni? Allah. Oh, this is gonna be fun. Dual launch. Wow.
Eh, tak ada siapa tolong ni. Alah, boleh lalu. Alah, bodoh. Ay. Oh, tengah mas. Oh, nice.
Allah bodoh. Oh, but dia tidur dalam atas. Oh.
Berkicap mal. Panas nak mampui. Alhamdulillah. Sorry guys, sorry. Oh, Lunastra, tak mau. Alhamdulillah. Hei. Deco hunting. They play with random. Mana charger? Wait. Yeah, boy. Investigation. Dah terlambat. Alhamdulillah. Bazir pun bazir lah. Ayuh. Dia pakai hammer slip. Wow. Interesting. Kita testing charge blade ice. Dah buat takkan tak pakai kan? Do. Yo, siapa yang melihat? Tak nampak. Teman saya kena singgah. Benda kena buat. Sorry kalau ada dengar bunyi kanak-kanak menangis. Mana geng gue malam ni? Tak ada besar ke benda ni? Bagi lah besar. Macam comel dia bagi. Jangan langgar. Okey. Oh.
Oh shit. Wow. Boy, haunting. Nice. Mana Echo? Echo mana Echo? Ah. Alah, ada je Joe ni. Why Joe? Sebab sempat. Oh, tu dia. Mai. Ah, terfall aku orang. Kena, kena. Nice. Woohoo. Allah, tak tempat. Kinky. Oh, tak tempat. Tak tempat kat point. RIP. Daripada Elder Recess dia datang, kembali juga ke Elder Recess. Ada. Syam dia cepat turun. Kena tak kena? Jauh sangat. Jauh sangat. Serah diri. Woohoo. Oh nice. Asmodi. Oh, nice. Oh, marvelous. Alamak.
yang tondol. Thank you. Ay, op, op, op. Itong... Oh, to the... Oh, nice. Oh, duduk pukul aku sampai macam ni ya. Ya Allah. thank you. Power, power, power. Oh, tak, tak laju. Boleh lah. Tu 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 tu. Lama-lama silap-silap. Kita menari. Asal aku continue. Ada. Aku dah ada smallest. Dapat lagi kecil Bounty tempered settle, bounty flying pun settle tadi. Di manakah kita ke I level 4 saya? Bounty settle. Thank you. Thank you. Thank you. Flying. Let's fly, let's fly. Upgrading weapon. You can improve your weapon by blah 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 blah. Okay. You can keep track of where blah blah. Okay. Charge plate. Celiana underground passage. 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 Posush. Okay. Tail riders. The hinterland. Ooh. Aku kena guideline lah.
Oh, ada. Ada work session investigation. Habis. Ada tanda-tanda error. Dah ni tak ada apa. Okey. Excuse me. Pardon. Oh, ini semua game pakai SSD ni. Jom bergaduh kat mana ni? Okey. RM400 saja, bapak menipu saya. Kau sondos apa tu, Jo? Oh.
Ayak cuak eh lu. Hey, thank you. Siapa yang datang melihat? Wow. Jangan. Oh. Nani. Adik dah mati ke sebelum ni? Damn you poison. Kesian. Spek kuih sorang. Face bomb. Muchacha. Agak dia tak ban aku. $400 $1,000 Not bad lah. Tak tahulah dia mati tadi. Aduh eh. Tak perasan, tak perasan. Patut habis safeguard ni. Hai, kesian. Aduh, eh, lawak dah. New game sudah sampai. Mamat dah mesti mengamuk. Apa ni? Masuk-masuk mati. Sedih. Deja vu. Tak ada siapa ni ya. Go let it. Thank you.
Jalan dah. Halo. Kutip batu dulu. Oh. Nakal. Ada tim aku. Sabar bosku, sabar. Risau pula aku. Alah. Hey. Kalau tak sampai lah aku mati dia kan betul. Oh well. Oh,
Alright, thank you for the light. Yo, thank you. Hey, tekak tak apa-apa nak sedap lah. Nak borak pun. Patut tulis silent stream ni. Charge your feeling, eh? Nice. Eh, hey, dua ni kedekut betul lah, Death of Life. Bukan mahal pun. Banyaknya kematian COVID. Kesian lah. Stay healthy guys. Elakkanlah pergi tempat-tempat yang crowd. Kalau pergi majlis kahwin, janganlah bersalam. Tunjuk. Sebab ialah musim kan, musim COVID. Hello, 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 night, hello, hello, hello. Investigation. Apa benda bagi aku syala dua kotak? Aduh, hey. Oh, ada quest, ada quest. Syala sikit. Quest wonder purple, quest apa? Quest Safi. Aku masuk dalam Safi ke? Nani? Nanda? Kau dewa? Makan nasi? Lauk ke? Tak, tak makan nasi malam? Ah, yelah, makan lauk je lah. Nak yang dari tonggok tu ke? Apa dia? Oh, tak ada. Yang nak tengok-tengok perum tak ada. Tulang tak ada? Ada tulang tadi lah. Ah, tulang. Ah, boleh. Buatlah burger, lama tak makan nasi. Aku masuk dalam Safi. Sekejap. Ada apa? Kenapa aku masuk investigation punya session? Sedihnya aku tu bang. Savish Malah dendam Cap 7. Tak kan aku jadi session Safi. Lol. Hot drink. Okay. Motsi baby. Oh, kepada yang tengah tengok, thank you. Stay. Please enjoy your stay. Ataupun kalau ada suggestion ke, nak minta tolong ke, just comment je lah.
Thank you, thank you, thank you. Oh, ada orang minta tolong Safi Jiva. Wow. Shell sikit. Ada slash ID ke? Oh, pukul 11. Okay. Okay. Kita tukar station ni. Dah jadi station Safi lah. Aduh eh. Okay, the last one. Cheers. My god, besar ni. Oi, gila lah. Joy. Jangan kejar saya, Joy. Sekejap, ada buah-buah ke? Ada. Sini, Joe! Sini! Mari! Ayo! Oh, fuck! Kan dah kono. Oh, nice! Wow!
Bahaya guys. Oh, that's right. Oh, okay, nice. Oh, tak ada dia boleh pusing. Alright, rehat sebentar.
Allah. Alhamdulillah. Nabri ni ada. Hei, nakutkan nama Ifrit. Wah, nama Malaun. Damn. Lama tak main. Kita. Lamboi. Lamboi. Oh. Okay. Oh, kena join. Nice, dapat. Thank you. Do. Ish, mana tak dia on ke mana ni?
Allah Allah. Jangan, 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 jangan.
Nice. Sampai. Nice.
Lawan monyet ni memang taklah pakai charge blade. Salah diri ke pakai charge blade. Okay, last hunt, then off stream. Thank you.
Aduh. Oh, apa sangat? Asal empat tu. Oh, jauh pula.
Mamma mia. Alright, thanks for those watching. Yang like ke share ke. Thank you, thank you. Okay, selamat malam. Ciao.